Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Kita bersama-sama lagi dalam sesi pagi ini Iaitu sesi tadabbur harian Setiap daripada muka surat Al-Quran Alhamdulillah hari ini kita di muka surat 601 Kita telah sampai ke insyaAllah ke penghujung-penghujung penghujung penghujung ah daripada mushaf kita insyaallah hari ini insyaallah kita akan bersama-sama di muka surat 601 ini ialah kita akan ada insyaallah tiga surah yang pertama sekali ialah surah al-asr dan yang kedua ialah surah al-humazah dan yang ketiga ialah surah al-fil jadi kesemuanya insyaallah ah kita akan semuanya lengkap iaitu keseluruhan surah-surah ini kita akan ah diskuskankan insyaallah kita akan tengok apakah pengertian-pengertian ataupun pengajaran-pengajaran yang kita boleh ambil uh, daripada setiap daripada surah-surah ini. Dan uh, sebelum daripada itu seperti biasa insya-Allah kita akan lihat juga makna-makna setiap daripada perkataan-perkataan yang uh, sukar kemungkinan ataupun yang uh, Uh, yang bukan biasa dalam bahasa Arab ataupun ertinya iaitu perkataan-perkataan yang mungkin uh, mempunyai keistimewaan-keistimewaan semua Quran ada keistimewaannya insyaAllah tetapi kita akan petik beberapa perkataan-perkataan lah yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah-surah ini insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabri sadaqallahul azim jadi Alhamdulillah surah ini uh, diantara surah yang pendek kerana mengandungi tiga sahaja ayatnya eh, tiga sahaja ayatnya dan Allah subhanahu wa ta'ala telah memulakan dengan surah ini dengan sumpah sebagaimana biasa kita akan lihat bahawa Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan banyak benda. Kadang-kadang uh, dalam sumpah-sumpah itu ada la la uqsimu bihadzal balad sebagai contohnya. Jadi uh, la ni adalah adalah dikatakan oleh setengah ulama sebagai tambahan tetapi kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala bersumpah tetapi tanpa huruf la. Jadi uh, terdapat banyak uh, pelbagai pandangan ulama mengenai perkara ini. Jadi seperti uh, biasa, insyaAllah kita tidak akan uh, menceritakan pada sesi kita pada pagi ini kerana kita telah menjelaskan uh, perkara ini sebelum daripada ini. Nah, jadi kita tengokkan surah ini iaitu surah wal asri ini pada kebiasaannya kita membacanya pada setiap kali kita tamat satu majlis dan sebagainya jadi perkara ini sebenarnya adalah diamalkan oleh para sahabat pada zaman Nabi dulu selepas daripada Nabi kerana untuk mengingatkan tujuannya adalah kerana maknanya kerana pengertiannya sama sebagai al-fatihah al-fatihah adalah pembukaan kita ingatkan tanggungjawab kita tetapi dalam surah wal asri ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita bahawa manusia ni dalam rugi. Oleh kerana itulah bila kita berpisah eh daripada sesuatu majlis, maka para sahabat mereka membaca surah ini untuk mengingatkan mereka bahawa selepas daripada ini kita berpisah daripada majlis kita kemungkinan kita akan melakukan perkara-perkara yang boleh menyebabkan kerugian kepada kita ataupun nak mengingatkan kita bahawa kehidupan kita selepas daripada ini kemungkinan lalai kemudian lara dan sebagainya kemungkinan tidak melakukan perkara-perkara yang diminta oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana yang disebutkan di dalam surah ini jadi surah ini mengandungi pengertiannya yang sangat besar sehingga uh, uh, seperti imam as shafii telah menyebutkan kalaulah kalaulah tidak diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan surah ini nescaya sudah cukup untuk manusia jadi apakah dia yang perkara besar yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam surah ini yang pertama sekali Allah Taala bersumpah wal asri kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut innal insan sesungguhnya insan al-insan di situ ada alif lam eh. alif lam situ maknanya ialah untuk menunjukkan kepada dipanggil li lil istighraq lil istighraq ni maknanya itu merangkumi seluruh manusia ertinya bukan hanya sebahagian manusia sahaja tetapi semua manusia jenis insan makna manusia ni ni manusia ni secara generalnya secara keseluruhannya secara semuanya siapa-siapa saja yang dianggap sebagai manusia maka sebenarnya lafi hus Allah Ta'ala kata iaitu mereka ini la adalah itu maknanya untuk takkit lafi khusrin sesungguh-sesungguhnya jadi inna tu dah takkit dah inna tu dah nak menyungguhkan kemudian sebut lagi di sini ialah lafi lagi lafi sesungguhnya dalam khusrin dalam kerugian jadi ada perbincangan ulama' eh, berkenaan dengan uh, wal asri maksud asri di sini hmm, ada tiga lah pendapat besar ulama' iaitu yang pertamanya mengatakan wal asri itu demi masa itu ialah masa masa apa? iaitu masalah. lah masa masa kita ni iaitu masa kan ad-dahru dia kata dalam bahasa Arab kan iaitu perjalanan siang malam dan sebagainya itu masa kan jadi Allah Taala bersumpah dengan masa kerana apa kerana uh, bila ada masa maka adalah amalan-amalan di dalam tu jadi kita boleh lihat kan, apa yang berlaku pada manusia pada hari ini kan dengan masa tu mereka ada yang memanfaatkan masa ada merugikan masa ada membuang masa ada macam-macam masa kan tu pendapat yang pertama ada pendapat yang kedua mengatakan bahawa asri di sini adalah, maksudnya adalah waktu asar Waktu Asar iaitu di antara selepas daripada waktu Zuhur sehinggalah masuk kepada waktu Maghrib. Maknanya panjang sikit lah. Ada pendapat yang ketiga mengatakan bahawa Al-Asul-Sinah solat Asar tu sendiri. Ha, solat Asar tu. Jadi apa pun, apa pun pandangan ulama' itu saya sebutkan uh, untuk uh, kalau kita terjumpa, kalau kita terdengar, ada orang menafsirkan tu. Itu maknanya semua tu termasuk dalam Uh, apa ni poin-poin atau pendapat pandangan yang diberikan oleh ulama-ulama kita -ulama tafsir uh, terhadap perkataan ini. Jadi semua tu insya-Allah boleh diterima tapi kesimpulannya ialah bahawa Allah Taala ni bersumpah sama ada waktu asar ke sama ada uh, solat asar ke sama ada waktu secara keseluruhan semua tu boleh nak menunjukkan bahawa masa ni satu benda yang sangat penting. Uh, jadi kemudian Allah Ta'ala selepas satu apa yang nak dicerita yang kita sebut tadi iaitu Manusia ni semua rugi Semua rugi Kecuali Kemudian Allah Ta'ala sebutkan Pengecualian kan Ada di kalangan mereka ni Yang tidak rugi Siapa eh? Siapakah yang tidak rugi itu Iaitu Illa illal lazina Melainkan orang-orang yang Orang-orang yang macam mana Amanu Yang pertama sekali ialah beriman Yang kedua ialah Wa amilu salihat jadi wow di situ nak menunjukkan bahawa apa mahawa maknanya kalau ada iman saja tanpa amalan maka itu ada masalah sebenarnya. Eh, sebab bagi kita semua ialah apa kan? Amalan tu, amalan tu adalah merupakan pelengkap. Kalau tanpa amalan, kalau orang tu beriman, tiba-tiba tidak ada amalan, tidak beramal. So, macam ada something wrong pada iman dia. Dia percaya, sebagai contohnya kan, ada ada um, polis uh, di depan sanalah sebagai dalam kehidupan harian kita kan ada blok sana kan ha, ada road blok sana kan ha, ada polis tahan contohlah katakan tiba-tiba kita dia tak ada lesen tiba-tiba road tag mati keretanya kan ataupun motosikalnya jadi kita beritahu kat dia beritahu pada dia eh di sana ada polis jangan pergilah kalau awak nak pergi awak nak kena saman tak apa tapi dia pergi juga dia sama ada jadi kita sekarang ni confusednya sama ada ni dia ni percaya ataupun tak percaya apabila kita beritahu kalau dia percaya kepada kita tiba-tiba dia pergi juga maknanya ada something wrong pada dia dia ni sebenarnya tak percaya eh, percaya tapi buat macam mana ni kan jadi begitulah sebenarnya itu adalah perumpamaan kita dengan Islam ni macam tu kita beriman Allah taala kita beriman dengan syurga kita beriman dengan neraka kita beriman dengan pahala dan dosa dan segala-galanya dengan malaikat dengan kitabnya dengan penulisannya dengan rakib dengan atib ni semua tapi tiba-tiba kita buat maksiat tiba-tiba kita tak ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala kita tahu perintah Allah kita tahu benda ni salah tapi kita buat juga jadi macam mana ni sebenarnya ada masalah itulah maknanya beriman dan juga beramal soleh beramal soleh ni Allah Subhanahu wa taala rangkaikan rangkaikan makna sekali kan sekali kan dalam sangat-sangat banyak ayat kan ha, jadi beriman beramal soleh beriman beramal soleh tapi adakah beriman dan beramal soleh itu sudah cukup untuk melepaskan seseorang itu daripada dia ni tidak rugi Da, dia tetap rugi juga. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah sambung lagi selepas daripada itu dalam ayat yang sama, iaitu apa? Watawa tawassau. Watawa tawassau ni daripada perkataan al-wasiyah lah. Ya, al-wasiyah. Al ni apa? Al-wasiyah ni ialah apabila kita takdim dalam bahasa Arab eh, takdimun nushi makrunan ha, bil wa'zi iaitu kita memberi nasihat kepada seseorang ni wasiat bukan wasiat-wasiat dalam orang nak mati tu bukan eh ya ni wasiat eh ha ausini sebagaimana para sahabat ni kau dia datang sama-sama mereka dia pergi kepada Rasulullah ausini ausini tu kan beri wasiat pada aku bukan maknanya dia nak mati bukan orang tu nak mati kan tapi maksudnya ialah nasihatlah aku nasihatlah aku gitu kan ausini jadi wasiat nasihatkanlah aku jadi Kemudian makrunan disertai dengan al-wa'zi. Al-wa'zi itu maknanya ialah beri nasihat. Maknanya beri nasihat dan juga wa'zi itu beri peringatan syarau sikitlah, kan. sikit lah kan. Bagi tersikas sikit pada aku kan. Bagi aku ni insaf sikit dan sebagainya. Macam itulah kan eh. jadi itu nama dia wasiah. Jadi watawasau ni kita sebutkan dalam bahasa Arabnya, dalam bahasa Melayunya kemudian kata dan saling berwasiat-wasiat. Kena watawasau, watawasau. Bila dia watawasau tu maknanya ialah aku buat kau, kau buat aku. Maksudnya aku beri pada kau, kau beri pada aku. itu watawasau. Jadi Allah Subhanahu Ta'ala guna sini ialah syarat yang ketiga. Kalau kita ni tak nak rugi ialah kita mesti ada tawasau. Tawasau artinya ialah maknanya kita tak boleh duduk seoranglah. Ha, maknanya kalau seorang-seorang macam mana nak tawasau nak ingatkan apa kalau kita pergi bertapa ke kita pergi apa kan duduk seorang-seorang kita tak nak duduk dengan orang lain kan? kita cari satu pulau di lautan pasifik kita duduk situ tinggal di situ kemudian kita minta lah oh nak wasiat pada siapa pokok kelapa ha, tak boleh kan tapi maknanya sini ialah secara secara tidak langsungnya sebagaimana kata Syekh Syaiton dan juga sebagaimana kata uh, Syekh Syarawi di dalam tafsirnya dalam khawatir Quran dia dia kata bahawa apa dia kata di sini menunjukkan secara tidak langsung perlunya kita ni berada dalam satu jamaah muslimin iaitu kita ni ada grup ada kawan-kawan kita Iaitu ada kawan-kawan yang saling boleh mengingatkan kita di antara satu sama lain. Sebab kalau kita tak bersama-sama dengan sahabat-sahabat kita yang lain, macam mana kita ni? Tapi sahabat-sahabat tu bukan sahabat-sahabat makan, bukan sahabat-sahabat motor, bukan sahabat-sahabat kereta, bukan sahabat-sahabat pekerjaan saja, tak. Tapi maksudnya sahabat-sahabat yang cuba untuk mengingatkan kita untuk aa, apa ni kepada Allah Taala eh, mengajak kita kepada kebaikan kalau kita lupa dia ajak itu maknanya sahabat-sahabat yang watawasau ni jadi apa dia watawasau bi apa Allah Taala sebut sini yang pertama watawasau bil haqqi iaitu ingat mengingatkan dengan kebenaran ni betul ni salah ni betul ni salah kan ha, jadi sebagaimana dalam satu hadis kan Nabi SAW alaihi sebutkan Allah Taala telah farada faraid kemudian Allah Taala telah harrama asya kemudian Allah Taala telah Haddah hududan. Maknanya Allah Ta'ala jelaskan kepada kita kan. Ini boleh, ini tak boleh. Ini haram, ini wajib buat. Jadi, yang wajib buat kita ingatkan kan. Kadang-kadang kita lupa ataupun kadang-kadang kita tak tahu kan. Ha, jadi, ini sebab inilah perlukan kepada sahabat-sahabat yang boleh mengingatkan kita. Kalau sahabat tu tak boleh mengingatkan kita, hanya boleh makan, minum sahaja, maka itu sahabatnya sahabat biasa saja kan tak dimaksudkan di sini yang Allah Taala maksudkan di sini sahabat yang boleh mengingatkan kita. Jadi ini telah dipraktikkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa Nabi kita berada di Mekah dulu eh. iaitu semua orang yang masuk Islam mereka ini akan bersama-sama. Mereka akan bersama-sama. Maknanya bersatu hati kan untuk apa? ingat-mengingat di antara satu sama lain dengan kebenaran kan. Ini semua berhala salah kan. Ini yang benar. Macam ni ni salah kan Macam ni benar Jadi mereka bersama-sama Sama-sama berhijrah ke Habasyah Sama-sama berhijrah ke Madinah Sama-sama berperang di jalan Allah Sama-sama menyebabkan Islam dan sebagainya Sama-sama bertahan insya Allah. Jadi bila kita ada macam ni kan Kita ada bersama-sama ni kebersamaan Ada rakan-rakan yang mengingatkan kita yang ni semua Itulah sebenarnya kita telah melaksanakan salah satu daripada perkara ni Iaitu apa? Watawa sawbil haki Perkara yang keempat eh Dalam ayat ni Allah Ta'ala sebut kan yang boleh menyelamatkan seseorang itu daripada kerugian ini iaitu apa? Watawa sawbis sabri. Iaitu ulama-ulama memang majoriti semua sekali hampir semua mengatakan bahawa as-sabri sini adalah ada kaitannya dengan al-haq. Iaitu kita nak berpegang dengan al-haq. Kita nak berpegang dengan uh, kebenaran. Eh? Dengan benda yang betul. Dengan benda yang baik. Eh? Dengan nak mengamalkan benda-benda yang baik. Maka dia perlukan kepada kesabaran. Kenapa? Kalau tak sabar, kita tak mampu Kita tak mampu nak buat ini kan. Kita tak mampu apa? Kita tak mampu untuk melaksanakan kebenaran ini. Sebab ia adalah susah secara indirectnya kan. Jadi perlukan kepada satu lagi, perlukan kepada kesabaran. Jadi untuk sabar ni kalau kita seorang susah kan. Jadi sebab itulah insya-Allah kan kita bersama-sama kita cari kawan kita yang baik insya-Allah yang boleh mengingatkan kita yang boleh membawa kita insya-Allah mengingati Allah Subhanahu wa taala kepada majlis ilmu dan sebagainya lah insya-Allah moga-moga Allah taala memelihari kita membebaskan kita dari termasuk dalam orang-orang yang rugi tadi tu insya-Allah. Sekarang kita masuk pula kepada surah yang kedua pada muka surah ini iaitu surah Al-Humazah. Surah Al-Humazah. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkan dalam surah ini yang pertama sekali Allah mulakan dengan wailun Wailun ni ada dua makna yang popular lah di kalangan ulama-ulama tafsir. Yang pertama sekali maknanya al-azabu wal-halakah. Iaitu azab dan juga kecelakaan, kebinasaan. Maknanya binasa lah, celaka lah, azab lah kan. Lah. Kepada siapa? Ha, kepada orang-orang yang akan disebutkan selepas daripada ini. Ada makna yang kedua, Wailun ni disebutkan oleh ulama tafsir sebagai iaitu nama satu lembah. Ha, satu tempat di dalam neraka yang dinamakan sebagai wail. Jadi Allah Taala akan letakkan orang-orang yang tertentu ke dalam lembah neraka ini kan. Jadi maknanya neraka tu banyak tempat eh. Tempat-tempat tu -tempat salah satunya nama dia Wail. Itu pendapat yang kedua daripada ulama tafsir uh, tentang tafsiran kepada ayat. Ini. Jadi Wail kita banyak jumpa Wail-wail di dalam al-Quran ni kan. Itu maknanya ialah neraka. Jadi Allah SWT sebut sini neraka Wail ni ataupun keazab ini ataupun kecelakaan ini untuk siapa? Untuk likulli humazatin lumazah. Humazah lumazah. Ada dua di sini eh. Humazah aa, daripada aa, perkataan aa, aa, apa ni? Humazah ni alhamzu. Oh, alhamzu ni ertinya ialah apabila seseorang itu ta'ana fi a'radin nas iaitu seorang yang mencela menjatuhkan menjatuhkan mengaibkan manusia. Ha, itu nama dia Al-Hamazu tapi untuk perkataan ni sebenarnya alhamzu alhamaz humazah lumazah ni sebenarnya kedua-dua ni untuk menunjukkan kepada makna iaitu makna apa makna menjatuhkan orang merendahkan orang memperbodohkan orang menghina orang mencela orang men, meng, apa ni mengumpat orang semua-semua benda tu termasuk dalam lumazah humazah ni jadi ada banyak pendapat ulama lah mengatakan adakah humazah makna macam ni ada lumazah macam macam, macam ni ada yang kata humazah ni adalah bila bercakap di belakang Lumazah tu bercakap di depan. Ada yang kata Humazah tu terbalik kan. Humazah tu ialah bercakap di depan. Lumazah tu bercakap di belakang. Wallahu a'lam bisawab itu adalah semua sebab orang Arab dalam bahasa Arab digunakan semua perkataan-perkataan tu. Jadi bagi kita insya-Allah kan, kesimpulan humazah dan juga lumazah ni ialah menunjukkan kepada mubalarah. Kalau orang tu buat satu saja sekali macam orang contohlah katakan, dia memanglah melakukan kesalahan tetapi tak dipanggil sebagai humazah lumazah. Jadi siapakah dia yang dikatakan lumazah lumazah sini? Sebab nuzul kepada ayat ni ialah kerana ada iaitu orang-orang Quraisy ni, orang-orang yang menentang bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni, mereka ni, ni, menggelarkan Nabi dengan macam-macam gelaran, menampalkan, menampalkan, menempelkan pada Nabi tu, meletakkan label-label kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang kepalanya ialah contohnya ialah seperti Umayyah bin Khalaf. Contohnya lagi ialah seperti Al-Walid bin Al-Mughirah, wali bin al mughirah walid bin mughirah Jadi dia inilah di antara Apabila mereka ni dahsyat sangat mencela Nabi, merendahkan Nabi, mengutuk nabi dan sebagainya maka turunlah ayat ni ha, jadi Allah Taala kata wailun likulli humazatil lumazah celaka bagi orang yang banyak mencela sangat banyak mengutuk orang dan sebagainya jadi seterusnya apa Allah Taala kata allazi jama'a malan wa addadah iaitu sifat dia tu sifat dia dia mengumpulkan harta wa addadahu dan dia membilang-bilang hartanya maknanya asyik kira harta dia bukanlah salah kita kata kira harta tak salah jangan salah faham eh. bukan maknanya mengumpulkan harta itu salah tak kan? tetapi Allah Ta'ala menggabungkan sini menggabungkan di antara mengumpulkan harta membilang harta melihat rasa harta dia banyak lalu akhirnya dia pun menjadikan harta ini sebagai ukuran ukuran untuk mengatakan bahawa orang ni hina orang ni rendah kenapa? kerana dia ni tak ada harta kerana dia ni kurang harta kerana jadi harta ni ni sebagaimana lah yang kita sebutkan sebelum daripada ni dalam surah yang sebelum daripada ni itu surah At takasur Allah Ta'ala katakan Al-Hakumut Takasur janganlah rasa banyak beli banyak harta banyak ni tu semua merasakan menyebabkan kamu rasa, rasa macam okey, kamu ni settle kamu tak ada masalah dah kamu boleh seli orang kamu boleh kutuk orang tak boleh harta tu pemberian Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingatkan dan dia sepatutnya adalah ujian untuk manusia untuk kita tengok Allah Ta'ala nak tengok kita ni kita gunakan setakat mana harta tu untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala kata selepas itu yahsabu annama lahu akhladah. Itulah maknanya yang menguatkan lagi nak mengatakan bahawa sifat mereka ni dengan harta tu mereka rasa bahawa mereka ni akan dapat kekal. Akan dapat kekal di mana? Kekal di atas dunia ataupun akan dapat memelihara mereka ni daripada kesusahan. Jadi mereka ingat bahawa harta tu Allah yang dapat tak harta tak boleh buat apa pada kita pun harta tak boleh tolong kita kalau Allah taala nak matikan kita Allah taala nak ambil nyawa kita Allah taala nak ambil kesihatan kita Allah taala nak ambil keberkatan daripada hidup kita tak ada guna pun harta-harta itu -harta sebab itulah kita sangat-sangat perlu kepada keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala limpah kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala daripada apa ni kasih sayang Allah Subhanahu wa taala jadi Allah taala kata kallah jangan jangan sekali-kali kan jangan kamu buat macam tu Allah tak ada minta kamu stop eh. Kan? stop sudah sudah kan Layum bazanna fil hutamah Allah tak nak kata dia akan dicampakkan nabaza ni ialah mencampakkan sesuatu benda dengan hina Ha, kalau campak biasa-biasa tu campak macam tak hina lain. Ha, campak mari tak barang kat saya sikit dia pun campak. Ah ha, campak. Tu makna bukan hina. Kemungkinan dia sayang benda tu tapi semua style kan, style campak. Tu bukan maksud macam tu. Tapi maksud sini ialah nabaza ni maknanya ialah mencampakkan dalam keadaan hina, kadang-kadang amarah, kadang-kadang nak kutuk, kadang-kadang ha, gitu kan. Itu layum bazana. Dia tu orang kafir itu, orang-orang yang sifat macam tu dia akan dicampakkan fil hutamah. Hutamah ni ni artinya ialah berasal daripada il kasru syai' bi -kuwah iaitu apabila kita pecahkan satu benda tu kan dengan dahsyatnya dengan marahnya kan itu nama dia hatam eh? al hatam eh? jadi Allah Subhanahu wa taala menamakan namakan neraka ni kan namakan balasan kepada mereka ni dengan nama hutamah Kenapa? kerana apa saja yang masuk dalam tu dia akan hancurkan dia akan dia akan bakar habis-habis kan jadi Allah Taala kata selepas daripada tu kan kamu tahu tak hatamah tu apa ha, jangan ingat hatamah hatamah ni biasa-biasa tak kan? narullahil yaitu api Allah. Ha, dinisbahkan sekarang api kepada Allah. Nak menunjukkan apa? Bukan api biasa-biasa tapi api yang dinyalakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan api yang dinyalakan oleh mamak ni, mamak ni kan api kecil api di restoran tu bukan. Ini api daripada Allah Subhanahu Wa Taala al-muqaddah yang menyala-nyala. Kemudian seterusnya Allah Taala kata allati tattaliu al-afidah. Yang mana api tu tattaliu, at-talu ni ialah maknanya iaitu uh, apa ni yang yang Atoliu ni maknanya yang sampai kepada satu benda tu dengan cepat eh. Ha, kalau sampai lambat-lambat perlahan dia ambil nak sampai. Ha, ini ni tak ni tak tu terus sampai. Ha, itu tatolek. Jadi tatolek tu maknanya dia tengah menerpa ha, dengan dahsyatnya alal afidah kepada afidah. Afidah ni maknanya ikut terjemahnya hati lah kan eh. Jadi ulama-ulama kata kenapa disebutkan hati di sini kan. Pengajarannya ialah apa yang ulama kata iaitu yang kita boleh tadabbur sini itu kerana dia kata hati itulah pusat kepada sakit eh. Pusat kepada sakit eh. Kadang-kadang uh, walaupun pembincangan sekarang kita kata, oh sakit tu sebenarnya ada tulang belakang dia naik ke atas saraf tu kepada kan, otak kan kalau kalau otak tu rosak mana dia tak rasa sakit tak rasa panas tak rasa sejuk tak rasa sakit tak rasa apa kan, kalau uh, saraf tu putus kan uh, jadi adakah afidah ni adalah otak tu ataupun afidah tu adalah hati hati di mana kita wallahu alam kita tak tahu kan tetapi satu pendapat ulama kata pusat kepada kesakitan tempat rasa sakit dan sebagainya itulah hati sebab tu Allah Taala sebutkan tatli'u alal afidah yang keduanya ada ulama kata disebutkan afidah di sini kerana apa? Kerana afidah itu iaitu hatilah tempat dikandungnya segala akidah, segala kepercayaan, segala sebab kenapa mereka buat macam ni, kenapa mereka buat macam ni. Jadi Allah Taala bakar hati mereka kan. Ha, jadi untuk merasakan kesakitan tu kan. Jadi tatali'u alal afidah innaha alaihim muqsadah. Kemudian tu apa bagaimana alaihim muqsadah tu iaitu alaihim mereka Innaha api itu, neraka itu ke atas mereka muqsodah. Muqsodah tu maknanya menutup sehingga tak boleh keluar. Menutup dengan ketak. Ketak yang tak boleh tak boleh dikunci habis-habis kan sehingga muqsad itu namanya muqsadah muqsadah tu dikunci dikunci yang tak boleh keluar lagi daripada di situ jadi keadaan yang dahsyat eh Allah Taala nak cerita makna mereka dia meronta nak keluar kan daripada situ kan kerana panasnya kerana dahsyatnya kan kerana api yang membakar tapi Allah Taala kunci dah mereka mereka tak boleh keluar kemudian fi anatim mumaddadah dan kemudian mereka pula mumaddadah mumaddadah makna terikat ditambat pada apa pada tiang-tiang tiang-tiang itu -tiang, kata tiang-tiang eh, yang melintang eh, dalam neraka wallahu a'lam bisawab jadi itu adalah Allah taala nak memberitahu kepada kita kan jaga-jaga jangan bersifat macam tu kerana orang yang menentang Allah orang yang mengutuk para dai mengutuk orang-orang yang berdakwah mengutuk orang-orang yang membawa kepada kebaikan ni nak mengajak kepada kebaikan maka jaga, -jaga kan Atau apa-apa lagi merendah-rendahkan sebagaimana yang dilakukan oleh para-para musyriki Mekah terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tapi kita ingatkan dia akan berulang eh. iaitu perangai macam ni akan berulang sehinggalah kepada akhir zaman eh. Jadi insya-Allah kita habis uh, surah uh, Al-Humazah kita masuk pula sekarang surah Al-Fil. Surah Al-Fil ni ialah Allah Taala menyebutkan eh di antara nikmat-nikmatnya yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang Quraisy. Jadi secara tidak langsung juga Allah Taala nak ingatkan kita kepada nikmat-nikmat yang Allah Taala berikan kepada kita. Kenapa Allah Taala sebutkan nikmat-nikmat ni? Kerana nak mengingatkan mereka bahawa mereka sendiri tidak mampu kan, tidak mampu untuk menyelamatkan diri mereka sendiri. Tetapi mereka perlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah Taala tidak tolong, orang-orang Mekah ni kan nescaya ha, nescaya mereka ni tidak mampu untuk melawan tentera bergajah yang datang ni. Ha jadi Allah Taala nak tunjukkan bahawa kepada mereka ni bahawa Allah Taala lah yang menolong mereka. Jadi kenapalah mereka ni tidak menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi surah ini datang kemudian selepas ni datang lagi surah Quraisy yang akan kita baca insya-Allah dalam sesi akan datang. Kita tengok dulu soal fil ni Surah surah Ashabul Fil. Ha, Allah Taala sebut sini kan iaitu apa? Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil kamu tak tengok ke tengok di sini maksudnya ialah berfikir kamu tak fikir ke cuba fikir sikit eh. sebab tengok tak semua orang tengok kan tentera bergajah tu tapi berfikir berfikir sebab tentera bergajah ni ni masyhur seluruh tanah Arab tahu sebab itulah mereka tak namakan dengan tahun tu tahun kelahiran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan tahun gajah kenapa kerana pada tahun tu berlakunya serangan Abraha jadi ceritanya panjang sikit lah kan iaitu Abraha ni benci dengki tengok orang semua datang ke Mekah setiap tahun kan tak datang kepada tempat dia akhirnya dia pun membuatlah satu uh, apa ni gereja yang besar supaya orang-orang Arab semua datang dia ni di Yaman kan uh, tapi orang tak datang juga bahkan ada orang Arab di situ ada seorang Arab tu yang pergi telah melomorkan najis melomorkan kekotoran pada pada uh, gerejanya tu jadi akhirnya dia marah, dia ambil gajah-gajah daripada Afrika, kemudian dibawa kan untuk pergi menyerang Kaabah untuk meruntuhkan Kaabah kan. Tapi apa berlaku lah apa yang berlaku tu kerana kesombongan dia, kejahatan dia kan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala pelihara. Orang Mekah tahu semua benda ni iaitu mereka tengok, mereka duduk di tepi-tepi bukit tu kan. Mereka tak berani nak lawan tentera Abraha ni kan. Sebab dengan gajahnya dengan tentera yang ramai dan sebagainya, maka mereka tengok tu tiba-tiba Allah Taala turunkan utuskan burung. Jadi kita tengok sini Allah Taala kata, kamu tak fikir ke benda tu semua? Kamu tak fikir ke? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil? Bukan ke Allah Taala telah jadikan planning mereka, planning mereka tu. Fi tadlil, tadli tu maksudnya sia-sia dan tadli itu maksudnya tak jadi apa-apa, tak boleh plan tu tak menjadi dan juga bahkan terkena kepada mereka sendiri. Fi tadlil, plan itu tu. Kemudian wa arsala alaihim tayran ababil. Macam mana Allah Taala buat? Allah Ta'ala telah mengirimkan hanyalah Tairan Ababil. Jadi Tairan Ababil ini daripada dia kata Ababil ni ada pendapat kata ialah daripada perkataan Abul ataupun Ibal. Jadi macam macam lah pendapat ulama kata kan tetapi maksud dia ialah jamaat jamaat maksud dia dalam tafsir jalan lain kata maksudnya ialah berkumpulan berkumpulan maknanya datang tu segorombolan-segorombolan kan iaitu burung apa burung tadi tu Kemudian burung tadi tu apa? Tarmihim bihijaratin min sijil yang melontarkan mereka. Burung-burung tu tu dibawa batu-batu, batu-batu min sijil. Hijarah batu min sijil. Sijil ialah batu yang dibakar yang keras. Eh? Ada yang kata tanah liat yang dibakar menjadi keras. Lalu dia ni terbakar dan apabila dia ni kecil, menurut setengah pendapat pendapat-pendapat tabi'in ataupun pendapat-pendapat sahabat yang menceritakan tentang uh, tafsir uh, surah ini dia katakan besarnya adalah sebiji kacang saja kan kecil saja, kan kalau kita kata kacang jawa kecil je kan kacang tu satu saja kan jadi dia bawa benda tu dan setiap daripada batu tu ada nama menurut setengah tafsir kata jadi kemudian dicampurkan dicampurkan jatuh di atas kepala kemudian masuk keluar ke bawah tu kan keluar bawah manusia tu kan. jadi dia masuk ke dalam tu kan terbakar dia membakar semua orang tu tu setiap daripada askar tu yang datang setiap daripada tentera-tentera abrahah yang datang tu semua tu lalu luluh lah kan bila masuk cahaya dalam badan mereka lalu hancurlah daging-daging mereka lalu jadilah sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut selepas daripada itu faja'alahum ka'asfin asfin ni ialah digunakan oleh bahasa Arab orang Arab iaitu untuk menunjukkan kepada iaitu daun-daun yang selepas daripada dituai kalau mereka tu tuai gandum ke tuai padi ke tuai apa ke kan jadi adalah daun-daun yang berselerakan di atas tanah tu kan yang kemudian tu makkul makkul tu maknanya dimakan oleh ulat-ulat dan juga binat. jadi maknanya dah lah dia tu terpisahkan lalu tak hidup dah dah mati kemudian dimakan pula ha, dimakan oleh binatang-binatang jadi maknanya berlubang-lubang berlubang-lubang kan kalau kita tengok macam daun lah kata kan daun dimakan oleh ulat tu kan jadi macam berlubang-lubang lubang lubang macam tu ha, itu adalah asfin makkul jadi Allah Ta'ala sifatkan keadaan mereka tu setelah daripada mereka ni mati setelah daripada mereka ni kan terkena batu tu batu yang kecil saja tu kan jadi akhirnya mereka semua mati dihancurkan oleh Allah jadi Allah Ta'ala nak ceritakan kekuasaan dan juga nekmat dia kepada orang-orang Quraish ni kan apakah kamu tidak mau bersyukur jadi kita pada hari ini kan kita tengok bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala kan dengan sedikit benda yang kecil juga iaitu kuman corona kita katakan Allah Ta'ala ianya adalah merupakan takdir Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita Allah Ta'ala nak uji kita kan kita ingat tak ingat kepadanya ataupun kita ni tetap juga berdegil tetap juga kena sifat jadi Allah Ta'ala boleh boleh hancurkan kita sebenarnya dengan perkara yang sangat kecil kan eh? dengan perkara yang kita tak mungkin kita tak terfikirkan susahnya manusia nak dapat vaksin bagaimana kalau Allah taala hantar lagi hantar lagi hantar lagi kan banyak lagi virus-virus apa akan jadi pada manusia jadi akuilah kita sebagai manusia kita ni sebenarnya adalah lemah dan kita perlukan kepada Allah Subhanahu wa taala Aku luka uli hazah wa astaghfirullahalazim li walakum. InsyaAllah jangan lupa untuk share. Jangan lupa untuk hantar link kepada semua sahabat-sahabat kita yang tidak mengikuti sesi kita pada pagi ini ataupun yang tidak berada di dalam grup ini. InsyaAllah di dalam yang tidak mengikuti Facebook ini. InsyaAllah. Jumpa lagi. InsyaAllah di muka surat yang seterusnya 602. InsyaAllah. Wa bilai taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر